Okey, oleh kerana Kak Noor ada dalam kereta, Kak Noor tunjukkan fungsi daripada dalam dulu. Okey, kita tengok. Ya. Okey, logo terkini kereta Proton. Harimau, logo terkini. Okey, lepas tu kita lihat. Okey, kegunaan minyak boleh guna 285 km lagi. So, digital minyak, digital meter untuk penanda minyak. Kegunaan baru 13 km ni kereta baru ya. Okay, so kereta ni adalah fungsi premium. Premium 1.3cc. Kita ada screen touch dekat sini. Boleh tukar channel. Okay, screen touch boleh. Nak screen touch boleh. Okay, tukar channel. Okay, kalau nak tinggikan volume, guna manual pun boleh. Ada di sini manual volume. Okay, boleh turunkan volume. Okay, turunkan volume. Okey, di sini pun boleh screen touch, kita boleh tambah. Turunkan, kurangkan. Okey. Di sini pun boleh tukar channel. Okey, tukar channel. Tukar channel. Okey, tukar channel. Okey. Channel sekarang 1.03 1.03.